Ini saya akan kongsikan tips kekal cantik di tempat kerja. So, Lisa gunakan Gold Nano CC Cream dengan Aqua Whitening Cream dari Hansagi Nature. Dengan kandungan water drop base yang melembabkan kulit juga menghasilkan yang pori. So, kedua produk ni korang boleh bawa ke mana saja sebab senang dibawa dalam beg. Yang ni Gold Nano CC Cream, ianya meratakan warna wajah dan mencerahkan kulit kita secara semula jadi. Wow, tada! Bawas bukan? Aqua Whitening Cream dengan Gold Nano CC Cream, produk baru Hansagi Nature. Ini saya akan kongsikan tips kekal cantik di tempat kerja. So, Lisa gunakan Gold Nano CC Cream dengan Aqua Whitening Cream dari Hansagi Nature. Dengan kandungan water drop base yang melembabkan kulit juga menghasilkan yang pori. So, kedua produk ni korang boleh bawa ke mana saja sebab senang dibawa dalam beg. Yang ni Gold Nano CC Cream, ianya meratakan warna wajah dan mencerahkan kulit kita secara semula jadi. Wow, tada! Bawas bukan? Aqua Whitening Cream dengan Gold Nano CC Cream, produk baru Hansagi Nature.